Usaha membawa pulang wanita Sarawak yang terkandas di Filipina melibatkan implikasi undang-undang yang perlu diteliti. Jumlah mangsa ribut dan banjir di Pusat Pembinaan Sementara PPS di Sarawak kini hanya menempatkan 72 mangsa banjir. Murid, guru dan anggota kumpulan pelaksana di semua institusi pendidikan hanya perlu memakai baju seragam untuk 2 hari seminggu, sementara 2 hari lagi pakaian sukan dan 1 hari lagi pakaian co-curriculum. Tidak mudah menduakan kasih. Kalau kita masih lagi nak portraykan imej keluarga Hasbullah yang sempurna, you kena layan I as the only one. You jangan cabar saya. You masih lagi isteri I dan tetap pakai jadi isteri I. You curang, I balas curang. Itulah risiko dia bila gatal sangat ada 2 isteri. Kau ingat seronok ke jadi saya? Keluarga Hasbullah berantakan. Apa solusinya? Layang-layang perkahwinan di Astro dan On Demand. Gelombang keempat monsun timur laut kini beralih ke selatan tanah air dengan keadaan banjir di Johor semakin meningkat. Ekonomi Malaysia dijangka berkembang 4.5% pada 2024 dan 4.6% pada tahun hadapan. Seorang pelajar tingkatan 5 diculik sebelum dikurung, bekas teman lelakinya dikepung. Tiada laporan rakyat Malaysia terjejas dalam tragedi pengeboman di Kerman Cemetery. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI dalam perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan? Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda AWANI Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro AWANI. Stream rancangan kegemaran anda bila-bila masa di Astro Go. Di mana-mana, walaupun ketika di luar negara. Hanya perlu download to go. That was amazing. Berita hebat untuk pelanggan Astro. Kini anda boleh buat turun rancangan anda dengan Astro Fiber 500 Mbps pada harga RM90. Tiada had. Jangan lupa buat balik. WhatsApp kami sekarang. Gempur di AWANI 7.45. Assalamualaikum Terengganu. 23 Februari ini, Astro akan ke Pantai Timur. Semua dijemput hadir mengimarahkan tazkirah malam Jumaat di Masjid Kampung Tok Jembang. Majlis Ambang Ramadan bersama Ustaz Ismir Faris, Ustaz Said Muhammad Hisham Puan Padang, Ustaz Haryanto Rizal Rokman, penyampai radio Zayan, Gegar dan selebriti kami. Rapatkan ukhuwah. Jumpa di Terengganu. Kerjasama lebih erat untuk bagaimana memperkuat ASEAN. ASEAN sekarang kan di crossroad, jadi Indonesia Malaysia bisa menjadi pilar untuk memperkuat kesatuan dari ASEAN. So we see a tremendous future for hydrogen to be a part of the decarbonization of the planet. At this point of time, Malaysia and India, and where we have been sort of focusing on developing projects. Dua beradik bawah umur dipercayai dieksploitasi ibu mereka telah pun diselamatkan oleh pihak JKM iaitu Jabatan Kebajikan Masyarakat. Yang di-Pertuan Agong bertitah bahawa Istana Negara tidak akan terlibat dalam sebarang percaturan politik. KPM belum putuskan bila pelajar perlu pakai semula seragam sekolah. Pemakaian sedia ada diteruskan sehingga ia diputuskan kelak. Dua anggota polis ditahan kerja sehinggalah siasatan kes samun dan rogol. Gempur di AWANI 7.45.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini Niaga AWANI bersama saya Najib Aroff dan kita akan memberikan tumpuan yang pelbagai dalam Niaga AWANI, termasuk yang pertama sekali kita akan melihat dari sudut KDNK, keluaran dalam negara kasar ataupun ekonomi Malaysia, yang mana datanya dikeluarkan pada minggu lepas, Jumaat lepas, yang mana angka tersebut adalah sedikit tersasar kalau disifatkan daripada unjuran yang sebenar, dan juga ini menggambarkan bahawa meskipun ada pertumbuhan, wujud kelemahan dalam ekonomi tempatan dan juga mungkin serantau dan juga antarabangsa. Dan juga Negara AWANI akan memberikan tumpuan kepada Indeks Negara Rahmah, bagaimana untuk kita melihat konteks ini dan juga membangunkan indeks ini untuk menjangka masa lebih panjang dan memahami dalam konteks rakyat dan juga pembuatan dasar tersebut. Dan juga kita memberikan tumpuan sudah pasti kepada ringgit kita yang melihat keadaannya yang semakin melemah pada ketika ini. Juga tidak ketinggalan kita memberikan tumpuan kepada TVET yang kekal menjadi tumpuan besar di negara kita Malaysia. Kita mulakan dengan perkembangan pertama, iaitu bagaimana kita melihat pilihan raya di beberapa negara tahun ini bakal memberi impak kepada pertumbuhan ekonomi global, di mana Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata, impak paling besar mungkin akan dihadapi hasil pilihan raya di Amerika Syarikat serta beberapa ekonomi besar yang lain yang merangkumi keseluruhan 42% keluaran dalam negara kasar KDNK Global. Dan kita ikuti perkongsian pandangan beliau. Tahun ini ada pilihan raya. Bila kerajaan berubah parlimen, jangan risau. Tahun ini tak ada pilihan raya umum kat Malaysia. Tapi banyak negara di seluruh dunia akan menghadapi pilihan raya. Seperti Amerika Syarikat, India, United Kingdom, Korea Selatan, negara jiran kita juga. Indonesia baru saja selesai pemilihan umum dan pemilihan presiden mereka baru-baru ini. Berdasarkan ramalan IMF, terdapat 40 negara yang akan mengadakan pilihan raya dengan jumlah penduduk sebanyak 3.2 bilion orang, dengan KDNK berjumlah 44.2 trilion US dollar. Ini merupakan 41% daripada populasi global dan 42% daripada KDNK global. Angka-angka ini tak termasuk pilihan raya untuk Parlimen Eropah. Statistik ini menunjukkan betapa pentingnya pilihan raya tahun ini bagi ekonomi global termasuk Malaysia. Kenapa kita nak kisah sangat tentang pilihan raya kat negara luar? Sebab keputusan yang dibuat oleh pucuk pimpinan negara-negara ini boleh memberi impak kepada ekonomi dunia termasuklah ekonomi Malaysia. Contoh paling mudah, pilihan raya Presiden USA. Kita semua sedar hubungan antara Amerika Syarikat dan China kebelakangan ini agak tegang, di mana Amerika Syarikat telah mengenakan beberapa sekatan perdagangan terhadap China. Dan China juga telah bertindak balas terhadap sekatan yang dikenakan oleh Amerika Syarikat. Sebagai pemacu pertumbuhan ekonomi dunia, sekiranya ekonomi kedua-dua negara ini berkembang, maka ekonomi negara lain termasuklah negara kita akan turut berkembang. Tapi kalau ekonomi kedua-duanya terbantut, maka kita turut menerima tempiasnya. Sekarang ni pun China adalah rakan dagang utama Malaysia dengan Amerika Syarikat di tempat kedua. Dari segi pelaburan, Amerika Syarikat dan juga China adalah pelabur yang terbesar di Malaysia. The top 2, ya. Pemilihan Presiden baru Amerika Syarikat sudah tentu akan memberi impak kepada perhubungan antara Amerika Syarikat dan China. Sekiranya ada perubahan pucuk pimpinan, apakah polisi mereka terhadap China? Adakah perang dagang Amerika Syarikat China akan terus berlarat atau perhubungan Amerika Syarikat dan China akan kembali mesra? MITI akan memerhati dengan penuh teliti perkembangan pilihan raya seluruh dunia serta sebarang perubahan polisi yang memberi impak kepada perdagangan dan pelaburan agar kita dapat merangka strategi yang sesuai untuk menghadapi semua kemungkinan. Okey, bertitik tolak dari apa yang dikatakan oleh Tengku Zafrul sebentar tadi, kita ingin melihat lebih mendalam dan juga kita kaitkan dengan konteks KDNK Malaysia yang dibentangkan ataupun dikeluarkan angkanya pada Jumaat lepas. Kita ingin recap kembali angka-angka tersebut supaya kita faham kedudukan semasa ekonomi Malaysia dan bagaimanakah ini akan dicerminkan bergerak ke hadapan dalam konteks perubahan geopolitik dan juga keadaan ekonomi, dasar ekonomi di peringkat global dan juga di peringkat tempatan. Sudah pasti kita melihat kepada keluaran dalam negara kasar KDNK untuk suku tahun keempat 2023 dikeluarkan pada Jumaat lepas dan juga tahun penuh kalau kita melihat untuk suku tahun keempat ataupun separuh suku tahun keempat 2023.
Kalau kita melihat apa yang ditunjukkan di sini adalah pertumbuhan 3% pada suku keempat, nilai KDNK ataupun melibatkan 410 bilion ringgit nilai KDNK kita, nilai ekonomi kita pada suku tahun keempat, dan untuk tahun penuh kalau kita melihat ia mencatatkan 3.7% nilai KDNK prestasi pada tahun 2023. Baik, bagaimana untuk kita melihat apa yang menyumbang kepada keadaan ini? Sudah pasti ini antara sektor utama yang menyumbang kepada prestasi ekonomi tersebut. Kalau kita melihat dari segi perkhidmatan sebagai contoh, pertumbuhannya adalah 4.2%, diikuti oleh pembuatan negatif 0.3%, ada sedikit penurunan dan juga pelombongan dan juga pengkuarian. Kita menyaksikan pertumbuhan 3.8%, ini termasuk juga petroleum dan sebagainya. Dan juga kita melihat pertanian adalah pertumbuhan 1.9% dan diikuti oleh pembinaan sekitar 3.6%. Bagaimana untuk kita melihat bahawa sektor-sektor ini menyumbang secara positifnya kepada pertumbuhan ekonomi kita, dan juga kita melihat prestasi ekonomi mengikut perbelanjaan pula. Ini penting sekali. Perbelanjaan ini mencerminkan keadaan apakah sentimen ekonomi di peringkat tempatan. Sudah pasti kadar penggunaan adalah perkara utama yang kita lihat. Perbelanjaan penggunaan akhir swasta, kita semua ini berbelanja dan sebagainya, dan juga pelaburan swasta 4.2% pada tahun 2023 tersebut. Dan juga pada masa yang sama kalau kita melihat untuk kita melihat pembentukan modal tetap kasar adalah 6.4% pada 2023, dan perbelanjaan pengguna akhir kerajaan ataupun perbelanjaan kerajaan lah ya, dari segi menyumbang kepada ekonomi 7.3%, dan juga ekspor menurun pada negatif 6.3%, dan juga import juga menurun negatif 2.9%. Baik, bagaimana kita melihat semua perkara ini dari segi pertumbuhan KDNK bulanan dan juga suku tahunan? Ini grafnya supaya kita faham trend tersebut. Kalau kita melihat keadaan ini, trendnya, ini 3% yang kita rekodkan pada ketika ini, dan bagaimana kita melihat bahawa trend sebelum-sebelum ini adalah mengikut bulan dan sebagainya, kita pernah merekodkan angka yang tinggi pada tahun 2021. Ini adalah normal pasca pandemik COVID-19 kalau boleh kita sifatkan ekonomi yang agak pick up pada ketika itu, tetapi kemudian dia agak menurun dengan penutupan semula ekonomi dan juga pembukaan semula. Kita lihat ada sedikit peningkatan pada sekitar bulan Mei, bulan Jun 2022, kemudian mendata. Dan kalau kita melihat untuk suku tahun pertama 2021 ada sedikit peningkatan dan juga penurunan, tetapi bagaimana kita melihat dari segi suku tahun ini pada akhirnya menjelang tahun 2023 kita lihat penurunan. Graf ini bermula daripada yang tinggi ini sehinggalah ke bawah ini mencatatkan penurunan ekonomi pada ketika ini disebabkan oleh beberapa faktor. Bagaimana untuk kita memahami faktor-faktor tersebut? Baik, kalau kita melihat perkara ini dan juga keadaannya, KDNK suku tahunan mengikut jenis perbelanjaan, sudah pasti apa yang saya sebutkan tadi, dua perkara kita perlu berikan tumpuan, iaitu ekspor dan juga import. Perdagangan kita merekodkan pertumbuhan yang agak negatif untuk suku tahun keempat ini. Kedua-dua angka ini berbanding dengan perbelanjaan yang lain dan juga instrumen yang lain dalam mengukur perkara tersebut. Dan kalau kita melihat dari segi sumbangannya, sebahagian besar adalah sudah pasti perbelanjaan penggunaan akhir swasta, diikuti oleh sekitar ekspor bersih 4.8% keadaannya pada ketika ini. Okey. Kalau kita melihat juga angka-angka yang lain yang juga disediakan, KDNK bulanan mengikut aktiviti ekonomi, juga seperti yang kita lihat sebentar tadi, pembuatan merekodkan negatif pada 1.5% untuk suku tahun keempat dalam 3 bulan tersebut, dan juga pertanian pada bulan terakhir dan juga kalau kita melihat pada bulan Disember kita lihat adalah negatif 1.8%, tetapi sektor yang lain adalah masih lagi positif seperti perkhidmatan, pelombongan dan juga pengkuarian dan juga pembinaan itu sendiri. Baik, kalau kita melihat ini adalah sedikit angkanya dan sudah pasti kita ingin mencerminkan dan juga menghubungkan dengan apa yang dikatakan oleh Tengku Zafrul sebentar tadi. Kita bersama dengan pakar kita yang bersedia di talian pada ketika ini, Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid, Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Assalamualaikum Dr. Afzal Nizam, selamat pagi. Terima kasih kerana bersama dengan Niaga Awani setiap hari Isnin. Bagaimana untuk kita melihat walaupun Malaysia terus mencatatkan pertumbuhan yang positif kita bersifatkan 3.7% ini, namun ia masih di bawah sasaran kerajaan iaitu sekitar 4 ke 5% bagi tahun penuh 2023. Kalau kita melihat keadaan ekonomi domestik terus kekal rancak dan juga dengan banyak petunjuk memaparkan aliran yang sihat, mungkin pandangan doktor secara keseluruhannya angka ini. Sebab tadi kita melihat bahawa mungkin faktor-faktor lain akan mempengaruhi pergerakan ekonomi sepanjang 2024 kerana tahun ini tahun pilihan raya di banyak negara. Di Amerika Syarikat, sekiranya Donald Trump menang akan memberikan gambaran kepada hubungan mereka dengan China.
pertumbuhan ekonomi China juga kita lihat memperlahan dan sebagainya. Kalau kita gabungkan semua sentimen dan juga data-data ini, apakah yang boleh kita baca dari keseluruhan angka ini? Okey, secara keseluruhannya kalau kita lihat tahun lalu kita bertumbuh pada kadar 3.7% dan pada suku keempat 3%, dan kita lihat angka yang banyak orang kata tu memberi kesan utama adalah pertumbuhan ekspor bersih yang mana ia menguncup sebanyak 35.6%. Jadi kalau kita lihat angka ini amat besar di sumbangannya dan impaknya, dan sekaligus menandakan bahawa ekonomi Malaysia ini walaupun kecil tetapi ianya amat terbuka dari sudut perdagangan antarabangsa dan juga aliran modal. Dan disebabkan itu situasi ekonomi global, apa yang berlaku di luar sana sudah pasti akan memberi kesan langsung kepada prestasi ekonomi negara. Justru dalam hal ini kita perlu orang kata tu cakna tentang cabaran-cabaran yang bakal kita lalui. Meskipun kita menjangkakan ekonomi masih lagi bertumbuh pada kadar positif sekitar 4% hingga 5% pada tahun ini, namun situasi ekonomi global nampak gayanya masih lagi menunjukkan trend yang masih lagi tahap ketidakpastiannya itu tinggi, ya. Dan kita dah melihat ekonomi seperti di UK dan juga Japan mencatatkan apa yang dipanggil sebagai kemelesetan teknikal ataupun technical recession, yang mana pergerakan KDNK mereka suku ke suku ataupun kuartal ke kuartal mencatatkan pertumbuhan yang negatif. Justru itu menandakan atau memberi isyarat bahawa suasana ekonomi global yang mana ianya bukanlah dalam kawalan kita bakal orang kata tu memberikan cabaran utama. Dan di sini saya rasa dasar ekonomi negara, terutamanya bagaimana kerajaan boleh orang kata tu merangsang ataupun memberi sedikit orang kata tu tumpuan untuk menggalakkan pertumbuhan ekonomi domestik merupakan suatu strategik imperatif lah untuk mengekalkan momentum pertumbuhan yang sihat pada tahun 2024 ini. Dr. Besar Nizam, seperti yang Dr. katakan sebelum ini, prestasi tersebut mungkin memberi kepada cerminan bahawa ekonomi negara begitu terkesan akibat kelembapan ekonomi global, dan adakah tanda-tanda besar juga menunjukkan faktor luaran seperti Dr. sebutkan tadi menjejaskan pertumbuhan ekonomi bergerak ke hadapan. Kerana apa untuk kita faham bahawa downside risk yang perlu kita ambil? Kerana ada banyak faktor yang mungkin di luar kawalan kita, tetapi ada juga yang boleh kita kawal sebagai contoh. Adakah dasar ekonomi kita masa kita sudah pun priced in, kalau boleh kita sifatkan, downside risk yang wujud di luar ini? Kalau saya melihatlah belanjawan tahun 2024, kalau kita lihat angka defisitnya tu masih lagi dalam keadaan yang defisit. Ini bererti pihak kerajaan masih lagi berbelanja melebihi pendapatan dan sasarannya adalah negatif 4.3%. Justru secara umumnya dasar fiskal tu masih lagi orang kata tu ataupun terma ekonomi kita panggil expansionary fiscal policy, yang mana ianya amat penting bagi orang kata menampan sebarang bentuk kelembapan ekonomi global. Dan di sini apa yang perlu dilaksanakan adalah sasaran telah pun ditetapkan iaitu negatif 4.3%. Justru pelaksanaannya perlu disegerakan, terutamanya perbelanjaan pembangunan, kerana kita mahu orang kata tu merealisasikan kesan positif kepada ekonomi negara. Kerana kita tahu ekonomi luaran nampak gayanya masih lagi dalam mood yang berhati-hati, dan kita tidak pasti adakah situasi yang berlaku di Jepun dan di UK itu akan melarat ke bahagian ekonomi dunia yang lain seperti negara Eropah yang lain. Dan sekarang ini kita sibuk bercakap tentang kebimbangan terhadap ekonomi negara China. Jadi tanda-tanda ataupun signal nampak gaya ekonomi luar itu mencabar, dan di sini orang kata itu dasar utama seperti dasar fiskal itu merupakan dasar yang utama bagi orang kata itu memberikan satu penampan kepada kelembapan ekonomi global. Itu yang sampailah keperluan ataupun keperluan yang paling penting dalam tahun ini. Doktor, saya tahu ini mungkin pandangan ini agak mudah untuk dikatakan, easier said than done lah orang kata. Kalau dalam keadaan ringgit kita yang semakin melemah pada ketika ini, ramai yang berfikir secara logik bahawa ini sepatutnya memberikan kelebihan kepada sektor ekspor kita sebagai contoh. Barangan kita lebih mudah untuk dibeli dan sebagainya. Tetapi angka yang kita tunjukkan bahawa negatif ini, bagaimana untuk kita membaca keseluruhan ini? Adakah ini adalah cabaran disebabkan oleh pertumbuhan China yang perlahan, permintaannya perlahan itu, ataupun bagaimana untuk kita boleh offset keadaan ini dengan keadaan ringgit yang melemah pada ketika ini? Ya, nampak gaya nilai ringgit yang lemah ni tidak menterjemahkan peningkatan dalam apa yang dikatakan imbangan pembayaran.
terutamanya dari sudut imbangan akaun semasa yang kita lihat begitu mengecil ya pada suku keempat. Dan ini menunjukkan bahawa terdapatnya orang kata tu mungkin permasalahan struktur ataupun dari segi kelembapan ekonomi global sudah pasti akan orang kata tu merupakan faktor yang utama menjelaskan kenapa imbangan akaun semasa itu semakin merosot. Justru di sini kita perlu caknalah tentang apakah bentuk dasar yang perlu dilaksanakan, dan kerajaan perlu berhati-hati dalam memberi signal kepada masyarakat, kepada pelabur dan juga para peniaga tentang bagaimana pelaksanaan dasar ini perlu dijalankan. Dan saya kira reformasi ekonomi itu perlu dilaksanakan, namun kita perlu cakna tentang apakah bentuk orang kata tu side effect yang mungkin akan berlaku, dan dari segi itu saya rasa pelaksanaan dari segi pace-nya itu perlu diperhalusi supaya ia tidak orang kata tu memberikan satu kejutan yang negatif pula akibat daripada perubahan dasar. Jadi satu pertimbangan yang agak delicate perlu difikirkan, kerana satu segi kita mahu ekonomi kita bergerak mengukuh pada tempoh sederhana dan jangka panjang. Pada masa sama juga kita perlu cakna tentang situasi ekonomi di peringkat jangka pendek agar ia tidak orang kata tu memberi kesan negatif yang berpanjangan. Okey, itu yang saya nak tanyakan seterusnya. Sekarang doktor sudah memberikan sedikit bayangan perkara tersebut kerana ramai mengatakan bahawa tahun 2024 harus menjadi tahun reformasi untuk penstrukturan kita secara besar-besaran kerana kita sudah agak terlewat untuk melaksanakan perkara tersebut. Tapi dalam konteks ekonomi semasa pada ketika ini, dengan doktor katakan tadi bahawa delicate balance itu perlu dicapai dan sebagainya, strike a good balance itu perlu ada. Bagaimana untuk kita mencapai perkara ini? Kerana ini tidak mudah. Dan juga sudah pasti ini memerlukan bahawa penelitian lebih lanjut dan juga kefahaman, dan ubat sememangnya bahawa penstrukturan ini memang ubat pahit. Ditambah dengan keadaan ekonomi semasa ini, ubat itu makin pahit keadaannya. Bagaimana untuk kita memahami bahawa ini boleh dilaksanakan tetapi perlu berhati-hati ya, tetapi pada masa sama adakah ini akan melambatkan lagi proses tersebut, dan kalau ia, bagaimanakah untuk kita memahami bahawa dalam tempoh 5 tahun atau 4 tahun mendatang ini sebelum pilihan raya akan datang akan mencerminkan bahawa langkah-langkah tidak popular boleh diambil, tetapi pada kadar ataupun tahap apa pada bayangan doktor? Itu yang saya sering sebutkan, strategi komunikasi itu perlu jelas dan kemudian perlu disampaikan dalam bahasa yang mudah, dan perlu ditunjukkan kepada rakyat apakah manfaat sekiranya kita berjaya melakukan reformasi ini. Contoh, kalau kita bercakap tentang reformasi berkenaan subsidi harga minyak, sudah pasti ia akan menimbulkan suatu rasa yang kurang senang di kalangan masyarakat kerana ia akan melibatkan kenaikan harga barangan dan sebagainya. Namun kalau katakanlah komunikasi ini boleh dijelaskan dengan sejelas-jelasnya dengan bahasa yang mudah dan rakyat boleh kata tu appreciate ataupun menghargai kesan positif yang bakal kita nikmati, saya rasa pelaksanaannya boleh dilaksanakan dari segi reformasi ini. Namun dari segi, kalau kita selesaikan dari segi komunikasi dan kita berpindah pula kepada fasa pelaksanaan, dan sudah pasti saya kira fasa pelaksanaan itu perlu dijalankan dalam keadaan yang berhati-hati. Maksud saya tadi itu tidak berlaku secara mendadak, tidak mengejut, dan perlu dijelaskanlah tentang bilakah ia akan dilaksanakan, dan perlu orang kata tu kalau dah umum stick to the timeline so that orang kata tu ia tidak melibatkan rasa kurang senang dari segi kalau berlaku peralihan arah dari segi hala tuju dasar yang telah diumumkan. Baik, Dr. Afzal Nizam, terima kasih kerana bersama dengan Niaga Awani pada pagi ini. Kita membincangkan perkara tersebut. Sudah pasti dari masa ke masa kita akan melihat perkara tersebut, dan juga seperti Dr. Afzal Nizam sebutkan, strike a good balance ini bukan perkara yang mudah untuk pembuat dasar, dan juga kita sebagai rakyat perlu memahami keadaan ini dan juga bertanyakan soalan-soalan yang tepat setiap kali ada dasar baru yang diumumkan, dan juga memahami konteks dari lensa bukan sahaja kehidupan kita tapi juga konteks lebih besar, gambaran lebih besar di peringkat antarabangsa. Kita akan berhenti rehat seketika, kita akan kembali selepas ini. Bebas app, masterpiece aku. App paling berkuasa pernah wujud di dunia. Ada beberapa benda yang aku sayang dalam hidup ni. Programming dan Anggun. Hi guys, it's Anggun. Kau nak aku tolong kau jadi macam Tengku Remy dalam filem aku? Anggun tak akan percaya aku kalau aku tak ada social media dengan followers yang beribu-ribu. 20,000 to Tengku Remy.
rakyat tak diwajibkan untuk menggunakan bebas app lagi. Semua staf bebas app, korang semua kena pecat, bro. 30 juta data dalam tangan aku. This data is perfect. Kalau nak sampai syurga, kita kena lalu neraka dulu. Who actually are you? Tengku Remy or ID Zabran? ID. Tayangan perdana 23 Februari on demand dan di saluran-saluran berikut. Assalamualaikum Terengganu. 23 Februari ini, Astro akan ke Pantai Timur. Semua dijemput hadir mengimarahkan tazkirah malam Jumaat di Masjid Kampung Tok Jembang. Majlis Ambang Ramadan bersama Ustaz Ismir Faris, Ustaz Said Muhammad Hisham Tuan Padang, Ustaz Haryanto Rizal Rotman, penyampai radio Zayan, Gegar dan selebriti kami. Rapatkan ukhuwah. Jumpa di Terengganu. Gergasi ini terus menongkah arus. This is huge. Setiap mereka ada impian yang diperjuangkan. Oh, yes! They didn't come here to surrender. They came here to battle back. Dan perjuangan itulah yang terus menyemarakkan musim ini dalam minggu penuh epik yang pasti menakjubkan. Premier League secara langsung di Astro. Okey, anda masih lagi menonton Niaga Awani bersama saya Najib Aroff dan juga sudah pasti kita memberikan juga tumpuan kepada perkara yang mana data ini cukup penting untuk kita fahami, iaitu Indeks Malaysia Negara Rahmah IMNR 2023 bagi tahun 2023 telah pun mencatatkan skor 7.24 berbanding skor 6.47 pada tahun 2022. Apakah dia sebenarnya Indeks Malaysia Negara Rahmah ini yang ingin saya bentangkan terlebih dahulu supaya kita faham dan jika kita akan analisis lebih mendalam. Dan perkara ini amat penting sekali untuk kita melihat ini adalah sumber dari pertumbuhan ikram Malaysia ataupun ikram. Kalau kita melihat ini adalah 12 perkara ataupun ciri yang digariskan dalam indeks tersebut, ya. Dan mana kalau kita melihat indeksnya seperti yang pertama adalah kepimpinan yang berkompeten dan juga berintegriti, ada juga sistem pemerintahan yang berasaskan semak dan imbang yang berkesan dan juga tadbir urus dan beberapa perkara yang lain, dan juga antara perkara yang paling penting adalah agihan kekayaan yang sama sebagai contoh, dan juga ada juga pembangunan yang lestari dan juga kebajikan kesihatan dan keselamatan rakyat yang terpelihara. Okey, 12 perkara ini penting untuk kita fahami. Apakah trendnya? Okey, ini adalah skor yang diberikan untuk kita menilai 12 ciri tersebut. Skor antara 0.00 hingga 3.99 adalah skor yang disifatkan pencapaian yang rendah. Dari segi kategori kedua, 4 hingga 7.99 adalah pencapaian yang sederhana dan 8 hinggalah yang paling tinggi, 10 adalah pencapaian yang tinggi. Okey, untuk kita fahami perkara ini, inilah adalah apa yang dikeluarkan dalam sedikitlah apa yang dikeluarkan daripada perkara tersebut. Untuk 2021 pencapaian skor ini adalah 6.09 dan pada tahun 2022 adalah 6.47 dan tahun ini tahun lepas 2023 adalah 7.24. Bermaksud ada trend peningkatan dari segi keseluruhan skor tersebut untuk 12 ciri itu. Bagaimana kita melihat bahawa perbezaan antara trend ataupun ciri-ciri tersebut? Kita gariskan semua ciri tersebut di bawah ini dan kalau kita lihat bahawa yang berwarna biru inilah 2021, berwarna merah inilah 2022 dan hijau adalah 2023 untuk melihat perbezaan tersebut. Kita gariskan yang tengah ini kerana tengah ini adalah mencerminkan apa yang menurun berbanding dengan sektor-sektor yang lain seperti ciri 7 iaitu hubungan etnik dan juga penganut menurun dari 7.40 kepada 7.13. Tetapi ada 3 perkara yang melihat kepada skor yang lebih rendah. Nanti saya akan bentangkan dan juga kita tanya kepada pakar apakah maksudnya, dan ini yang kita ingin bincangkan dalam segmen ini kerana ini sekali penting. Kalau kita melihat perkara tersebut, saya nak bawakan pakar supaya kita faham perkara ini. Dr. Mustafa Din Sobari, pengarah eksekutif kajian dasar ikram sendiri. Dr. Mustafa, itu sedikitlah saya bentang. Ada banyak lagi sebenarnya perkara tersebut yang dikeluarkan sendiri dalam perkara tersebut. Pertama sekali, mungkin doktor boleh rumuskan dapatan dalam laporan Indeks Malaysia Negara Rahmah 2023 ini. Apakah cerminannya dan juga bagaimana untuk kita memahami bahawa skor ini amat penting dalam kita mencapai agenda ataupun negara inisiatif rahmah kita itu sendiri. Okey, doktor, sebelum ini kalau kita melihat bahawa keadaan semasa itu
12 ciri ini amat penting sekali untuk kita fahami, dan juga sudah pasti dalam 12 ciri ini ada perkara-perkara yang sudah kita pun fahami sejak dasar-dasar yang dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini. Sebagai contoh, agihan kekayaan yang saksama ini adalah agak mudah diperkatakan, tapi pada masa yang sama ia mencerminkan bahawa dasar yang tepat perlu dilaksanakan. Doktor, bagaimana untuk melihat keseluruhan dapatan ini kalau boleh Doktor rumuskan? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menjemput saya ke slot ini. Secara umumnya, dapatan kita bagi tahun lepas, Indeks Malaysia Negara Rahmah 2023 meningkat berbanding dengan dapatan tahun lepas. Dan peningkatan ini saya rasa is quite significant. Dan secara overall daripada 12 ciri negara rahmah yang kita gariskan itu, sebenarnya 8 ciri, 8 daripada 12, more than majority, dia mencapai skor yang melebihi 7.0. So walaupun dia sederhana, tapi dia towards the higher end of sederhana. Dan hanya 4 ciri sahaja yang mendapat skor 6. Okey. Saya harus highlight 3 ciri yang tertinggi. Ciri 6 iaitu institusi keluarga, ciri 12 Malaysia meneraju usaha keamanan dan sejagat, dan juga ciri yang kelima masyarakat berilmu dan berakhlak. Ini pun sebenarnya adalah merupakan satu achievement yang tinggi. Ada di antara mereka yang hampir menghampiri skor 8. 7.98 and 7.9. So basically it's very close to 8 untuk mencapai kategori pencapaian tinggi. Dan sebagaimana yang telah dinyatakan tadi, ada beberapa ciri yang rendah. Rendah itu umpamanya ciri 9, agihan kekayaan 6.1, dan juga agihan ekonomi ataupun ekonomi yang mampan 6.8. Even these two pun saya rasa the score is towards the higher end of sederhana itu. Cuma saya rasa antara skor yang bagus untuk saya highlight di dalam pencapaian indeks 2023 itu ialah ciri yang pertama, iaitulah ciri kepimpinan yang berkompetensi dan berintegriti. This one has a huge increase daripada last year. Skor last year was 5.8, tetapi tahun ini kita berjaya mendapat skor 6.87. So it's more than 1 point increment di dalam kepimpinan. So maknanya the perceptions of the rakyat towards the current kepimpinan is very positive and very good. Prof, cuma unfortunately, ya saya. Teruskan Prof, teruskan. Silakan. Satu lagi yang saya perlu notekan tadi, sebagaimana telah dinyatakan, satu ciri sahaja yang menunjukkan penurunan skor, iaitu ciri yang ke-7, hubungan etnik yang harmoni. Ini penurunan daripada 7.4 kepada 7.13. Yang ini pun sebenarnya last year, this is antara ciri-ciri yang tertinggi, 7.4. So even penurunan pun, penurunannya tidaklah ketara sangat. Still within the range of 7. Prof, tadi Prof menyentuhkan Doktor menyebutkan 3 ciri menunjukkan skor terendah. Ciri 9 agihan kekayaan yang saksama 6.14, ada ciri ke-8 ekonomi yang mampan 6.84, dan juga dari segi takbir urus ataupun ciri ketiga ini, takbir urus yang baik 6.86. Saya nak melihat kepada agihan kekayaan yang saksama sebagai contoh. Kerana ini bukan isu baru, sudah lama kita bincangkan, dan juga kita lihat indikator yang digariskan di bawah agihan kekayaan yang saksama ini ada 3, iaitu pengagihan kekayaan yang tepat, adil dan saksama, pembasmian kemiskinan dan juga kewujudan masyarakat yang mandiri ekonominya. Now, dalam cabaran ekonomi semasa tadi pun kita dibincangkan lagi, 2024 pun akan jadi tahun mencabar. Bagaimana kita melihat bahawa untuk mencapai skor yang lebih tinggi dan juga diterjemahkan kepada realiti sebenar, kerana ini yang rakyat rasakan bahawa mungkin dari segi kesaksamaan ekonomi mereka tidak rasakan bahawa kalau mereka bayar harga itu dikatakan bahawa sudah menurun, tapi realiti tidak. Jadi ini pun juga menyumbang kepada bagaimana agihan ekonomi tersebut. Bagaimana kita melihat kesemua ini menggambarkan realiti sebenar. Itu paling penting. Sebab kalau kita bercakap macam mewujudkan masyarakat yang mandiri ekonominya, ini adalah satu cabaran yang besar untuk negara kita. Sebab kalau kita bercakap bahawa ramai orang tidak cukup dan juga keberhutangan isi rumah itu tinggi dan sebagainya. Bagaimana untuk kita relatekan, hubungkan data ini dengan realiti sebenar di bawah sana? Okey.
First of all, kita melihat memang 3 ciri ini antara 3 ciri yang terendah. Skor dia di dalam indeks 2023. Tetapi kita harus melihat balik what is their score di dalam indeks 2022. So kalau kita melihat sebenarnya ketiga-tiga ciri ini dia mempunyai peningkatan yang quite significant. Contohnya ciri ke-9, agihan kekayaan yang saksama itu, the score was 5.95, the last one. Sekarang ni 6.14. Jadi dia ada pertambahan. Kemudian ekonomi yang mampan contohnya. The score was daripada 5.7 kepada 6.8. So lebih daripada 1 skor dia. Okey, saya merasakan walaupun ini kita nak qualify, sebenarnya dalam kajian kita indeks ni kita hanya mendapatkan respons perspektif masyarakat terhadap situations. Jadi kita tidak bertanya why dia orang memberikan respons yang sedemikian kan. Jadi basically kita punya respons ini is not from the responses from the respondent, tetapi kita punya tanggapan sendirilah. Kita melihat contohnya isu berkaitan dengan ekonomi, isu berkaitan dengan agihan kekayaan, pembasmian kemiskinan sebagaimana yang diplan oleh kerajaan untuk menoktahkan kemiskinan pada tahun lepas. Ini kita merasakan adalah work in progress. Maksudnya dia tidak boleh dilaksanakan semalaman ataupun dalam sekejapan. Kalau kita lihat kerajaan perpaduan ini dibentuk pada akhir tahun 2022. Sedangkan kami punya survey kajian ini berlaku pada sekitar bulan September hingga Oktober tahun lepas 23. So basically it is just in a period of about 9 bulan, 8-9 bulan kerajaan sekarang memerintah. Jadi kita memahami bahawa proses ekonomi, proses memakmurkan masyarakat dan segala macam ini is basically always work in progress ataupun usaha yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan. Tetapi the indications yang ditunjukkan oleh indeks ini sebagaimana saya menyatakan tadi, dia menunjukkan satu peningkatan yang ketara daripada skor last year dengan skor this year. Jadi ini adalah merupakan satu positif positif feedback yang kita dapati daripada rakyat yang mungkin menganggap walaupun isu ini masih lagi menjadi satu isu yang belum selesai, tetapi the progress in trying to resolve the issues itu menunjukkan impact yang quite significant. Dr. secara ringkasnya, kalau kita melihat kepada 3 ciri yang merekodkan pendapatan yang rendah ini dari segi skornya mungkin, ini melibatkan banyak dasar yang perlu diubah dari segi perubahan struktur yang memakan masa panjang dan bukan mudah untuk dilaksanakan. Bagaimana kita melihat, sebab kerajaan sudah umumkan beberapa dasar dan kita melihat bahawa ini akan mengubah struktur kita, ubat pahitlah kiranya perlu kita telan. Dan kalau kita lihat cabaran ekonomi yang kita dah bincangkan tadi pada blok awal tadi, 2024, ini juga akan menjadi satu bentuk cabaran kepada pelaksanaan perubahan struktur tersebut. Bacaan doktor sendiri untuk melihat bahawa 2024 bergerak ke 2025 dari segi indeks ini dalam konteks kerajaan melaksanakan perkara tersebut dan kita hubungkan dengan cabaran ekonomi semasa. Okey, saya setuju. Sebenarnya antara inisiatif yang kita lihat pun apa yang cuba dilaksanakan oleh kerajaan sama ada dari segi dasar-dasar ekonomi ataupun dasar fiskal dan segala macam itu pernah juga diperjelaskan sama ada oleh PMX ataupun Menteri Ekonomi sendiri. Some of the initiatives itu adalah quite hard maksudnya tu mungkin tidak popular ataupun dia akan contohnya saya ambil contoh dasar fiskal yang merubah subsidi kepada subsidi bersasar kan. Jadi ini saya rasa adalah satu inisiatif yang betul yang diambil oleh pihak kerajaan, tapi sudah tentu some of the golongan rakyat umpamanya golongan pertengahan ataupun golongan T20 yang akan merasakan bahawa it infected dia orang punya daily chores ataupun daily life, but sebagai
sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, saya rasa dasar-dasar yang sedemikian memang perlu dilaksanakan untuk memastikan in the long run bahawa kerajaan itu dapat maintain the right pembangunan ekonomi dan juga dasar-dasar. Selain daripada itu, saya ingin menekankan sebenarnya apa yang perlu dibuat oleh kerajaan di dalam dasar-dasar ekonomi in the future is, saya before that saya akan qualify, I'm not an economist, saya lebih kepada STI policy. Investment di dalam STI itu perlu diberikan fokus dan penekanan. Sebab saya mengira sebagai sebuah negara maju in the future, kita tidak boleh lari daripada membina keupayaan negara. Dan antara keupayaan yang diperlukan ialah keupayaan di dalam STI, Science, Technology dan Innovations. So, saya specifically dulu di dalam bidang ataupun sektor angkasa, dan saya melihat bahawa homegrown technology in space, for example, adalah merupakan salah satu daripada pembangunan ataupun kebudayaan negara yang harus dibangunkan. Sekiranya tidak, saya rasa kita akan sentiasa ataupun will always be depending on other people's punya services. So itu antara perkara-perkara yang saya rasa dari segi penambahbaikan fokus kerajaan dalam dasar ekonomi ataupun juga dalam dasar fiskal. Dr. Musaffar, perbincangan ini sangat menarik. Banyak perkara kita boleh bincangkan, tapi itu sahaja masa kita ada. Sebab tadi doktor menutup tentang bagaimana kita melihat kepada STI. Ini sangat menarik sekali. STI ini kerana ini bermula dari sistem pendidikan kita. Yang mana sekarang ini kita berdepan ramai tidak mahu sambung belajar, ramai mahu kerja, masuk gig ekonomi dan sebagainya. Ini cabaran yang besar. InsyaAllah kita akan dapatkan juga Dr. Musaffar lain hari nanti dalam masa untuk kita bincangkan perkara tersebut yang lebih mendalam. Terima kasih Dr. Musaffar dan Sobari, pengarah eksekutif Kajian Dasar Ikram, kerana memberikan gambaran tersebut untuk kita fahami indeks tersebut dan juga korelasinya dengan keadaan ekonomi semasa. Baik, kita melihat juga dari segi nilai ringgit tempatan. Ini sangat penting sekali. Ringgit dijangka kekal rendah pada minggu ini dengan kemungkinan dalam julat 4.76 hingga 4.77 berbanding dolar Amerika Syarikat. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad, Dr. Afzal Nizam Abdul Rashid berkata ringgit secara umum berada pada kecenderungan rendah memandangkan ekonomi Amerika Syarikat agak kukuh berbanding rakan setara dengan daripada kalangan negara kaya G7. Dan juga sudah pasti tambahnya ini lebih lagi apabila Reserve Persekutuan Amerika Syarikat dilihat tidak akan melonggarkan pendirian ketat terhadap dasar moneterinya sekaligus memberikan kelebihan tambahan kepada dolar. Minggu lepas, unit tempatan menyaksikan dagangan bercampur-campur dalam keadaan pengumuman keluaran negara kasar KDNK Malaysia bagi suku keempat 2023 yang lebih rendah dari sasaran. Pada asas Jumaat ke Jumaat, ringgit diniagakan rendah berbanding dolar kepada 4.7765. Sudah pasti kita ingin melihat keadaan ringgit pada pagi ini bukan sahaja kepada mingguan tersebut. Kalau kita lihat setakat pagi ini, kita refresh dahulu supaya kita dapat angka yang terkini. Kalau kita lihat berdasarkan apa Tradingnomics nyatakan pada pagi ini setakat jam 19 Februari pada pukul berapa ni? Pada awal pembukaan tadi 4.7765 pada hari ini, dan juga sudah pasti kita ingin melihat ini adalah dalam tempoh setahun keadaan ringgit. Kalau kita lihat kepada dalam tempoh sehari mungkin. Okey, 9.40 pagi adalah 4.7761 keadaan nilai ringgit pada ketika ini, dan sudah pasti ini mencerminkan keadaan semasa juga, dan saya ingin melihat kepada trend tersebut untuk bergerak ke hadapan. Kalau kita melihat dalam tempoh 1 bulan sebagai contoh, trend ringgit itu semakin melemah. Okey, untuk graf ringgit ini, kalau graf itu semakin meningkat keadaannya, ia mencerminkan kelemahan ringgit itu berlaku. Dalam tempoh sebulan sebagai contoh, graf ini semakin meningkat menunjukkan kelemahan nilai ringgit tersebut. Kita ambil bercontoh 6 bulan. 6 bulan untuk nilai ringgit Malaysia. Sebelum ini ada kelemahan yang lebih tinggi berbanding kita saksikan pada ketika ini. Ini pada sekitar bulan berapa ini? Ini pada sebelum ini adalah 4, tidak silap saya ini adalah pada nilai 4.7 lebih, 4.7893 pada 23 Oktober 2023. Itu nilainya, tapi kini adalah pada 4.7765. Bermaksud ia menghampiri paras terendah pada Oktober 2023 tersebut. Kalau tempoh setahun, kita berikan terus setahun, kalau kita melihat inilah grafnya bahawa ada pengukuhan sedikit pada sekitar bulan
Januari 2024, tapi pada ketika ini kembali melemah kepada 4.77 dalam tempoh setahun, dan kali terakhir kita mencatatkan nilai yang rendah iaitu sekitar pada 14 April 2023 pada nilai ataupun pada nilai 4.4020. Itu dalam tempoh 1 tahun yang lepas. 5 tahun, kita berikan 5 tahun bahawa nilai ringgit semakin melemah pada ketika ini. Banyak faktor yang mempengaruhi sudah pasti kenaan nilai ringgit tersebut, dan ini kita akan menilaikan dari masa ke masa apakah yang membawa kepada keadaan nilai ringgit tersebut, dan juga dari awal kita bincangkan bagaimanakah ini tidak diterjemahkan kepada imbangan dagangan kita, dan apakah yang akan berlaku bergerak ke hadapan. Dari masa ke masa Niaga Awani akan analisis perkara tersebut. Dan kita juga ingin melihat kepada Bursa Malaysia. Kepadanya dana asing ke rantau ini dijangka memberikan rangsangan kepada Bursa Malaysia minggu ini, memandangkan momentum belian ke atas equity domestik akan terusan dengan keyakinan baharu. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trades yang berhad, Tong Pak Leng berkata, pihaknya masih berharap momentum semasa akan meningkatkan jumlah dagangan dan juga menarik lebih ramai pelabur ke dalam pasaran, terutama pelabur runcit. Dan sudah pasti firma itu menjangkakan indeks utama berlegar dalam julat 1,520 mata hingga 1,540 mata minggu ini, dengan sokongan serta-merta pada 1,520 diikuti 1,500 mata. Paras rintangan Bursa Malaysia ataupun FBMK LCI adalah 1,540 mata, dan menembusi di atas paras ini boleh menandakan momentum meningkat seterusnya. Pada asas Jumaat ke Jumaat, FTSE Bursa Malaysia FBMK LCI melonjak 21.27 mata kepada 1,533.55 mata. Baik, dan sudah pasti kita ingin melihat bahawa pada pembukaan pada pagi tadi, kalau kita melihat kepada nilai ringgit setakat pagi ini, sudah pasti ini adalah apa yang kita saksikan pembukaan setakat jam 9.29 pagi 19 Februari. Pada pagi ini FBMK LCI berada pada 1,531.75 mata, iaitu penurunan sedikit sekitar 1.80 mata ataupun 0.12%. Dan kita ingin melihat juga bagaimana ini mencerminkan pergerakan, tetapi sudah pasti sejak awal tahun kita menantikan dan juga menambahkan angka yang lebih kepada 1,500 mata paras yang kita sudah selama tidak saksikan. Kalau kita melihat kepada tempoh sebulan, pergerakan Bursa Malaysia ini adalah trendnya menyaksikan peningkatan sejak Januari yang lepas sehinggalah kepada paras bulan ini, dan juga dalam tempoh 3 bulan kalau kita saksikan bahawa peningkatan itu jelas kita lihatkan di graf tersebut. Setahun kita berikan supaya kita faham kedudukan Bursa Malaysia tersebut. Setahun sudah pasti sebelum ini kita pernah menyaksikan sekitar 1,500 mata, tetapi pada kali ini adalah pada 1,000, tidak silap saya pada awal tahun 2023 kita menyaksikan sekitar 1,500 mata, kemudian turun di bawah 1,500 mata untuk tempoh yang agak panjang sehinggalah kepada tahun ini barulah kita menyaksikan Bursa Malaysia atau FBMK LCI ini meningkat kembali kepada 1,500 mata. Sudah pasti ini tidak menggambarkan keseluruhan kerana hanya 30 constituents yang diukur untuk FBMK LCI tersebut, tetapi ini cukup memberikan gambaran bahawa bagaimana prestasi itu diukur dari segi sentimen pelabur-pelabur untuk memasuki pasaran kita Malaysia, dan juga sudah pasti ini mencerminkan juga keadaan ekonomi Malaysia dan bagaimana asas ekonomi Malaysia yang pada 3.7% dan juga setiap dasar yang ingin dilaksanakan oleh kerajaan akan memberikan sentimen kepada pelabur untuk menanam modal kepada dalam negara kita di Malaysia ini. Okey, bukan itu saja, kita juga memberikan tumpuan kepada minyak sawit mentah. Sudah pasti kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatif juga dijangka diniagakan dengan kecenderungan naik pada minggu ini disebabkan pengeluaran dan juga stok simpanan yang lebih rendah. Peniaga minyak sawit David Ng berkata simpanan MSM mungkin akan jatuh untuk tempoh sebulan lagi. Justru firma itu menjangkakan niaga hadapan MSM didagangkan antara RM3,750 satu tan metrik dan RM3,920 setan metrik. Sementara itu, Ketua Penyelidikan Komoditi Kumpulan Sunvin yang berpangkalan di Mumbai, Anil Kumar Bagani berkata, penggunaan domestik minyak sawit Malaysia dijangka kekal kukuh menjelang bulan Ramadan. Beliau berpendapat bahawa menjelang akhir bulan Februari, inventori minyak sawit dianggarkan susut di bawah paras psikologi 2 juta tan.
Bagi minggu yang baru berakhir, niaga hadapan MSM diniagakan kebanyakannya tinggi berikutan kebimbangan terhadap paras stok yang lebih rendah di negara ini. Bagi asas mingguan, kontrak bulan semerta Mac 2024 merosot RM4 kepada RM3,910 satu tan, April 2024 jatuh RM27, Mei 2024 berkurangan RM21 dan Jun menguncup RM23. Kontrak Julai 2024 turun RM29, manakala Ogos 2024 jatuh RM42 kepada RM3,643 setan. Kerjasama lebih erat untuk bagaimana memperkuat ASEAN. ASEAN sekarang kan di crossroad, jadi Indonesia dan Malaysia bisa menjadi pilar untuk memperkuat kesatuan dari ASEAN. So we see a tremendous future for hydrogen to be a part of the decarbonization of the planet. At this point of time, Malaysia and India, and where we have been sort of focusing on developing projects. Saat yang dinantikan telah tiba. Malam kemuncak meraihkan anugerah digital terpaling trending. Nantikan penampilan istimewa Caleb Scott dan Melly Goslow serta persembahan para penghibur popular tanah air. Bersama penyampai-penyampai terkenal. Keempat Most Wanted Awards 2023 secara langsung 25 Februari 9 malam di Astro Ria dan Astro Go. Bertemu kembali dalam Niaga Awani. Sudah pasti Niaga Awani juga memberikan tumpuan kepada lebih perkara dan juga sudah pasti kita melihat juga apa yang dikeluarkan berita pada baru-baru ini di mana kalau kita melihat graduan TVET diseru mendapatkan pengiktirafan Lembaga Teknologi Malaysia. Sudah pasti kita ingin melihat bagaimana perkara ini amat penting untuk bergerak ke hadapan. TVET ini bukan perkara baru. Sudah banyak kita bincangkan dan juga sudah cuba kita berikan tumpuannya khusus di peringkat IPT, di peringkat pelaksanaan di kolej-kolej vocational dan sebagainya. Tetapi apakah lagi langkah seterusnya? Saya bersama dengan Profesor Madya Dr. Rizwan Cik Ros, Profesor Madya Fakulti Teknikal dan Vocational Universiti Pendidikan Sultan Idris. Assalamualaikum Doktor, terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Doktor, bagaimana kita melihat bahawa pengiktirafan seperti ini amat penting dan juga dapat mengintegrasikan lulusan TVET ke dalam industri dan juga dengan lebih lancar dan juga pada masa sama mungkin melalui program-program pembangunan kapasiti dan juga bakat secara tepat kepada mereka dan juga untuk memastikan graduan TVET mempunyai kemahiran yang relevan dan juga terkini serta diiktiraf. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih atas soalan yang diberikan. Terima kasih Astro AWANI atas jemputan. So yang pertama sekali kita melihat sekarang ni trend kerajaan hari ini di bawah TVET Madani yang diketuai Majlis TVET Malaysia oleh Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri Malaysia yang pertama Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi adalah bertujuan untuk mentransformasikan TVET Malaysia kepada gaji yang lebih bermaruah, gaji yang lebih setimpal, gaji yang lebih tinggi untuk mengiktiraf kepakaran, kemahiran tinggi yang ada pada graduan TVET. Salah satu inisiatif yang tengah diusahakan adalah dengan menggalakkan lebih ramai lulusan graduan TVET daripada Institut Latihan Kemahiran Awam dan juga daripada universiti yang berkaitan dengan TVET untuk mendapatkan pengiktirafan daripada Malaysia Board of Technology and Board. Dalam konteks Malaysia Board of Technology ada dua jenis pengiktirafan iaitu dari segi technician professional ataupun juruteknik profesional dan juga teknologis profesional. Dan dua pengiktirafan TC dan juga TS ini adalah salah satu penanda aras bahawa usaha kerajaan untuk mentransformasikan TVET atau mereformasikan TVET kepada menjenamakan semula sebagai TVET ini adalah sebagai satu bidang pekerjaan yang profesional yang memenuhi keperluan yang diperlukan oleh industri, sama ada industri PMKS maupun industri multinational company, iaitu untuk menyeimbangkan di antara kedua-dua maklumat yang di antara kedua-dua industri tersebut untuk memastikan bahawa graduan TVET yang ada pada hari ini bukan sahaja berkemahiran tinggi tetapi juga diiktiraf sebagai salah satu pekerjaan profesional yang wajib diberi gaji yang setimpal dengan
keperluan hari ini dan juga sebagai satu pengiktirafan kepada kemahiran yang ada pada graduan TVET yang dapat diiktiraf oleh Malaysia Board of Technology dan juga diiktiraf kepakarannya oleh industri. Dan ini sebenarnya adalah satu usaha untuk memastikan bahawa penglibatan lebih ramai belia pada hari ini dan juga lepasan sekolah untuk memasuki bidang TVET yang menjanjikan sesuatu pengiktirafan bukan sahaja di peringkat profesional, diiktiraf oleh industri tetapi juga mempunyai satu set kemahiran yang berpatutan untuk diberi gaji yang setimpal, gaji yang sesuai dengan kelulusan mereka dan juga pengiktirafan badan profesional yang ada di Malaysia dan juga di peringkat antarabangsa. Dr. Rizwan, bantu kami untuk faham berdasarkan pengalaman Dr. Rizwan sendiri, kerana kita ingin melihat bahawa TVET ini tidak lagi dipandang sebagai hanya sistem pendidikan alternatif berbanding dengan sistem pendidikan yang sedia ada. Dan itu usaha kita cuba laksanakan. Setakat ini, adakah ini berjaya dilaksanakan ataupun apa lagi langkah susulan yang boleh dilaksanakan? Kerana pengiktirafan ini salah satu langkah yang penting untuk kita memastikan bahawa TVET itu terus diperkasakan dan bukan hanya pendidikan alternatif. Dahulu orang kata macam kalau tak dapat IPTA dan sebagainya, pergilah kepada TVET. Tetapi kita tidak mahu itu berlaku. Kita mahu yang cerdik pandai pun boleh masuk TVET, yang bukan pada golongan cerdik pandai yang sederhana dapatan peperiksaan mereka juga boleh masuk TVET. Semua orang boleh masuk TVET dan juga ini akan diperkasakan sebab Jerman memberikan tumpuan yang besar kepada TVET sehingga mereka sekarang menjadi ekonomi terbesar ketiga dunia. Bagaimana keadaannya sekarang ini? Okey, terima kasih atas soalan. So kalau kita melihat sekarang trend di Malaysia, TVET di Malaysia semakin pandangan masyarakat hasil daripada pelbagai usaha yang kerajaan buat melalui transformasi TVET dan yang terkini adalah reformasi TVET untuk menaik taraf dan juga meningkatkan imej TVET dalam kalangan masyarakat. Memang dulu kita tak nafikan bahawa TVET ini adalah pilihan yang kedua. Namun sekarang hari ini TVET ini menjadi pilihan utama dengan pelbagai bidang yang ditawarkan selari dengan pembangunan industri 4.0, industri 5.0 dan juga pelbagai industri berteknologi tinggi pada hari ini. Dan kita tengok hari ini 13 kementerian yang melaksanakan TVET mempunyai pelbagai institusi latihan yang menawarkan pelbagai program untuk semua pelajar lepasan sama ada di peringkat lepasan tingkatan 3 ataupun lebih banyak program di lepasan tingkatan 5 ataupun lepasan CJ pelajaran Malaysia supaya lepasan sekolah ini mempunyai pelbagai pilihan. Dan hari ini juga kita melihat bahawa sebagai contoh transformasi TVET Kementerian Pendidikan Malaysia yang memperkenalkan kolej vocational. Hari ini dah hampir 10 tahun kolej vocational diperkenalkan dan kita melihat bahawa ibu bapa hari ini semakin ramai yang sedar tentang bahawa TVET ini bukan lagi pilihan kedua, bukan lagi kelas kedua, bukan lagi pekerja golongan bawahan tetapi ke arah pembentukan modal insan yang profesional dalam bidang TVET. Sebab itu kita tengok hari ini bukan sahaja pelajar yang pencapaian sederhana dalam bidang akademik memohon program TVET tetapi juga pelajar yang berpencapaian tinggi ataupun berprestasi tinggi dalam akademik juga memohon kepada bidang TVET. Dan hari ini pengiktirafan lebih meluas kepada bidang pendidikan kita selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan bahawa tugas pendidik di sekolah adalah untuk mengembangkan potensi anak murid kita dalam pelbagai bidang. Kalau dulu mungkin kita melihat akademik sahaja sebagai satu pilar untuk menyambung pengajian dan pengukuran ataupun pentaksiran pencapaian kemahiran murid hanya pada akademik. Tapi hari ini sudah ada pencapaian kompetensi base ataupun berasaskan kompetensi, berasaskan keterampilan yang dilaksanakan oleh institusi TVET dan mengiktiraf bahawa modal insan yang ada di Malaysia ini sebenarnya boleh memilih sama ada memasuki laluan akademik ataupun memasuki laluan TVET sebagai salah satu usaha untuk memastikan kesemua modal insan di Malaysia ini tidak tertinggal, khususnya belia. Dan kita bercakap tentang isu berkaitan lepasan SPM yang tidak mahu menyambung pengajian. Kita bercakap juga
tentang makin kurang murid-murid ataupun pelajar-pelajar berminat terhadap akademik yang menyebabkan kita perlu memperkasakan lebih banyak TVET, membelanjakan ataupun melaburkan lebih banyak bajet kepada TVET sesuai dengan keperluan industri yang terkini. Contohnya dalam bidang pertanian, kita nampak pertanian dulu adalah konvensional, tapi hari ini kita memperkenalkan agro, tekno, pruno dalam bidang TVET. Bagaimana pengusaha berasaskan teknologi, usahawan berasaskan teknologi TVET menggunakan drone untuk proses pembajaan dan juga rawatan racun kepada tanaman-tanaman yang ada di seluruh negara kita. Dan ini kita meningkatkan lagi imej TVET dengan pendapatan tinggi, dengan pengiktirafan profesional. Semoga berlaku perubahan dan ajakan sebagaimana yang disebut di dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Tinggi daripada Prosekolah Sekolah Menengah dan juga Pelan Pembangunan Pendidikan Tinggi Malaysia untuk pendidikan tinggi, iaitu untuk meningkatkan lagi enrollment murid-murid pelajar lepasan sekolah, lepasan SPM untuk memasuki bidang TVET. Dan ini kita tengok sejarah Jerman sangat panjang untuk menyediakan sistem yang terbaik pada hari ini, dan Malaysia walaupun kita mungkin agak terlambat tetapi kita sedang ke arah jalan yang betul untuk memastikan bahawa tidak ada seorang pun anak-anak muda kita di Malaysia ataupun dalam konteks kita belia yang tertinggal untuk mengikuti arus pendidikan. Dan kita hari ini dengan Pelan Induk Perindustrian terkini 2030, kita memerlukan ramai tenaga kerja profesional, dan kita berharap bahawa pengisian tenaga kerja mahir profesional itu datang daripada anak tempatan yang kita kita appreciate ataupun menghargai bahawa mereka mempunyai ruang dan peluang untuk meningkatkan kemahiran mereka, meningkatkan kapasiti yang ada pada diri mereka sebagai modal insan yang berkemahiran tinggi untuk membantu negara menjadi sebuah negara maju yang berpendapatan tinggi dan boleh bersaing di peringkat global selari dengan negara-negara maju yang lain. Baik. Doktor, terima kasih kerana bersama dengan kami pada waktu ini menjelaskan dan juga membantu kami untuk memahami kepentingan TVET ini bergerak ke hadapan. Profesor Madya Dr. Rizwan Cik Rus, Profesor Madya Fakulti Teknikal dan Vocational, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Terima kasih. Dan juga Niaga Awani, kita akan bertindak seketika selepas ini kita bawakan VT khas ini berkaitan dengan apa yang kita boleh rangkumkan berkaitan dengan keadaan semasa selepas ini. Dua beradik bawah umur dipercayai dieksploitasi ibu mereka telah pun diselamatkan oleh pihak JKM, iaitu Jabatan Kebajikan Masyarakat. Yang di-Pertuan Agong bertitah bahawa Istana Negara tidak akan terlibat dalam sembarang percaturan politik. KPM belum putuskan bila pelajar perlu pakai semula seragam sekolah. Pemakaian sedia ada diteruskan sehingga ia diputuskan kelak. Dua anggota polis ditahan kerja sehinggalah siasatan kes samun dan rogol. Gegasi ini terus menongkah arus. This is huge. Setiap mereka ada impian yang diperjuangkan. Oh, yes! They didn't come here to surrender. They came here to battle back. Dan perjuangan itulah yang terus menyemarakkan musim ini dalam minggu penuh epik yang pasti menakjubkan. Premier League secara langsung di Astro. Sustainable investments have been talked about now for a long time, but I really just want to start picking apart what is different about sustainable investments in emerging markets compared to what we might think about in advanced economies such as the UK. Yeah, so let me address that by first setting the context that when you look at what Alibaba does, most of our investments are in emerging markets. Right. So I'm probably not as well equipped to talk about how we think about sustainable investing in developed markets as opposed to emerging markets. But let me give you a couple perspectives on how we think about it for the emerging markets. When you think about this question, two words come to mind. The first is adaptability, and the second is alignment. Let me deal with the second word first. The alignment is the sustainability objectives that we, Alibaba, has as a group
that we try and deploy not only in our China business, but in all of our businesses around the world. And that's complicated because as we move to different countries have different objectives. So we need to align and figure out, are our objectives consistent, or can they be consistent with individual country objectives? Then the much more complicated part of this comes in achieving the balance and adapting the business model for all the people that we have to work with. So think about our business in any country as an ecosystem of partners. We have merchants, we have consumers, we have service providers, we have partners, we have digital and physical infrastructure. So that whole ecosystem also has their own set of interests. So thinking about all those interests and pulling them all together to balance them is really how we decide, can we achieve our sustainability objectives in each country that we decide to grow a business in. Right. Thanks, Michael. I definitely want to come back to and think about some of those motivations, but Juan, let me bring you in here. Emerging markets and sustainable investing, is it different to developed economies? First, let me start. Michael and I were talking before we came up here and express our gratitude to everyone for inviting us and be on the panel today. Thank you very much. Thank you, Your Excellency. It's a privilege for us to be here, so thank you. You know, first of all, I think that definitions matter here, and we need to deconstruct definitions. Candidly, there are many things one can say about quote-unquote an emerging market, but I would posit for consideration that in many ways, the entire planet is an emerging market as we go through these radical transformations, and no country has to lead on these technologies that, frankly, suggest that they will be quote-unquote the winner over the long term. Defining what is successful will be a mix of many considerations, including regulatory frameworks, right? Access to capital, education and available human talent, investment in public policy, and they all then lay the groundwork for a capital allocator such as us to then decide whether or not we want to enter that market. Because ultimately, one of the things that Michael and I share is the fact that we both are looking to achieve an investment return over a period of time. His is much longer than mine. Mine is defined by expectations of others. His is defined by their business strategy, their shareholders, and other strategic initiatives that they have. But in both cases, however, the expectation for return is there. And to do that, you have to understand the framework into which you are investing. If you do not understand it, you cannot do it. So it is really a partnership between governments, corporates, capital allocators, to then create a framework that allows for that capital to go in. And that ultimately decides where you deploy capital, whether you are in the United Kingdom or Brazil. And that framework, you mentioned, is that a regulatory framework? I mean, or just, what is the importance of the regulatory framework of a particular market you're looking at? Why is that important? Is it the clarity? Is it the stability of the regulations in that particular market? But so why is a regulatory framework so important? I'll give an example here, and it's because we're in the UAE. Right now, one of the things that I think we'll be talking about later today is what exactly is the appropriate regulatory framework for large language models in artificial intelligence. Everybody is discussing this right now. Is it good? Is it bad? Who knows? Who interacts? The fact of the matter is, every region has a bias. In some ways, the European, the EU will take an approach. The United States may take an approach, or 50 approaches. But the fact of the matter is, in order to have a successful creation and expansion of a business, you have to balance multiple factors. Candidly, here in the region, you have the best combination to potentially achieve that, because there is a forward-looking perspective on the potential of AI. They want to make money, which is important, but at the same time, they want to be socially responsible. How you balance those things will be very different in different markets, and how the things are then balanced will decide the success of it. I will come back to Michael in a moment, but Juan, let me stay with you. I'm an economist. I've been studying. I told you we wanted to do this more. No, I'll come back. I promise I will come back. But I just want to focus on that return, and I'll get to Michael's motivations in a moment. But the return on investment,
is so important for investing, of course. Can you get a return on investment with sustainably focused investments? Absolutely. I'm skeptical. No, I want you to prove me wrong, but I think that's a challenge. With two examples. We were the first institutional investor in Tesla many, many, many years ago. Now, candidly, when we led that work, we were not focused on quote-unquote sustainable investing, though we were focused on something that we thought would do good for the world, which is part of our mission. As a result of that, we looked very carefully at the drivetrain platform that was being built at the time, powered by batteries, and the ability of it to successfully scale out into markets and create an attractive business. So it was the attractive business that was first and foremost on our mind. Then it was nice to have these sustainable attributes, but always choosing a business that we thought could do good for the world. The second business, and I've got Keller in front of me. So Keller over here, who's now hiding, is a friend, but more importantly, well, not more importantly, equally important, he is also the founder and CEO of a company called Zipline. Right. Zipline will be talking later today. Zipline is transforming the logistics of delivery, and is so doing by using drones. It is investing heavily in both the technology around drones and the manufacturing of drones in order to fundamentally change how products are delivered to homes in a much more cost-effective and environmentally friendly way. Along the way, they've reduced birth-related mortalities in Rwanda, where they're trying out their products, as well as Nigeria and other countries, by 50%. That's a great investment. But the mission, how it captures new technologies and changes the economics of that new technology, allows for great financial opportunity. Right. Okay. So you proved me wrong. That's good. Thank you very much. No, it's fascinating. I think the important point is both your Tesla example and your Zipline example, there was a clear business model. Exactly. And then the sustainability outcomes are important, maybe equally as important, but still they're there. But you've got to have that fundamental business case. Exactly. And the only thing I would add to that is, let's be clear. As a capital allocator, we are not making the decision on what the sustainability objectives are. What we're trying to understand is what's the policy around it and how it impacts the business model that we are supporting. Right. And the clarity around that then defines what we decide to do. Juan, thank you so much. Michael, your motivations, again, we were briefly discussing 20 minutes ago. Your motivations are slightly different to Juan's about when you're looking at these different markets and thinking about investing. You're not, if I can paraphrase, not necessarily looking at the return on investment, at least not in the short term. Is that right? I think we don't look exclusively at return on investment, because the first question that arises when you start talking about ROI is over what time frame. Right. So if you ask our shareholders over what time frame, they may have one view. If you ask our business leaders over what time frame, we may have a different view. As we enter a market, we think very long term. The whole decision to enter the market is predicated on a view that if we build the business correctly and accomplish not only our sustainability objectives, but also our business model objectives, and the ecosystem can compete with both local and other international businesses, then we'll have a very good business and we'll make a very good return. So how do you model that out? The first thing you have to go back, I think what Juan said is right, is that you have to look at the regulatory environment, because if the regulatory environment doesn't allow you to bring digital infrastructure in addition to physical infrastructure. What, bring in, do you mean? Bring into the technology into that market. Some markets have restrictions on that because they want to protect local, incumbent players, which is fine. But that has an impact on how we execute on our model. It also has an impact on whether there will be a good return on the model. The other thing is that, governments and regulators are very focused on what's happening to their consumers and what's happening to small businesses in their community. So if your model is only to bring products from somewhere else in the world and provide them very cheaply to consumers, that may actually be very interesting consumers, but very damaging to small businesses that are trying to develop in that community. So regulation will play a role in terms of determining, well, how do we think about the balance between
foreign products and locally produced products. And there are many other examples of this that need to be taken into consideration, because if you're going to build this model for the long term, you can't keep changing it every 6 to 9 months. And we need to be sure that the regulatory environment isn't going to change every 6 to 9 months, because the models are not that adaptable. They can't be changed that quickly. So you need a fair amount of certainty. Yep. And we need a level playing field, because I think if the rules against domestic players? Well, you just need the clarity of how it's going to work. There may be an incumbent bias, which is fine. You actually see it in most markets. But you need to have the transparency of how you as a non-local player will be treated in that environment in order to make the investment, in order to be sure that your business model has a very good chance of being successful. Michael, this is really fascinating to me, actually, because we're seeing a trend around the world of what's called industrial policies. Now, it's a very non-sexy term, right? And my group, the Economist Group, hates industrial policies. Most people who read the newspaper would be aware of that. But everyone's doing it. Everyone's doing industrial policies, and quite often there are some, I mean, maybe these are not compliant from the WTO perspective, but there are some sort of domestic preferences, you know, using local labour or using local content or that sort of thing. And so there are some barriers being put up when countries are understandably trying to develop their markets, their economies. But as a trade person, I worry a little bit about some of those trade barriers going up, which makes outside players have to jump through more hurdles, more hoops than they should. Are you seeing that? Well, of course. I mean, the word onshoring means different things to different people. But I think in general, it's let's make sure if something needs to be manufactured, we manufacture it here as opposed to buying it from a foreign market. Protects jobs, it's good for the economy. It may not be the best long-term solution, but it's very popular, and you hear it everywhere. So we have to think about that issue. We have to think about other policy initiatives, industrial policy initiatives, and the way that they could impact our business. And so one of the things we've chosen to do, which is a little unusual for a Chinese company, is we partner. And partnering in a local market, we've done it here in the GCC. We're going to do it in the UAE. We've just finished doing something very interesting in Saudi. Local partners are very important to us. Partly, of course, because at one level, it's a validation. But at another much more important level, it helps to address industrial policy concerns, challenges, issues that we see today and that we don't know but expect could become problems in the future. And a local partner is basically an opportunity to keep you very tightly integrated in the dialogue about what's happening. You may not ultimately have the influence to change a policy or move it in a certain direction, but at least you know what's likely to happen long before the case would be if you're standing there by yourself and trying to interpret what's happening locally with no local representation. So this is a core part of our strategy for developing in every emerging market in the world. Interesting. Okay, thank you so much, Michael. One, same sort of question, the challenges, the barriers that you see. It's not about naming names of certain markets or certain countries around the world, but as you look around the world and making investments that you need that return, what are some of the barriers or challenges that you're seeing? Is it the industrial policies? Is it changing regulatory frameworks? Is it uncertain politics, right? Politics change. You know, I think we need to pull it back a little bit as we reflect on this. Why industrial policy? Why now? We've had industrial policy for a very long time, right? Different countries have had different initiatives. To me, it's a desire among many countries in a very multipolar world, increasingly multipolar world, to be relevant and ensure that there is an economic, as we go through this transformation driven by technology, there is an economic baseline for their activity in their home countries. And throughout the region and throughout the world, what we're seeing is the definition of strategic industries and how those industries will therefore be encouraged, including in the United States through the Inflation Reduction Act, candidly, Europe, elsewhere. The net effect of that is that it creates capital opportunities, but then it creates complexity because you need to understand the subsidies
and how they may impact the ability to achieve a return given a playing field. I'll give you an example of this. So we're large investors in SpaceX. We have Starlink. Starlink is an incredible company. Starlink right now connects over 2 million people and growing very quickly, has a presence in the region. It would not necessarily be intuitive that you would build 3 or 4 Starlinks. Yet, for industrial policy and other reasons, people will do that. So then the question you then ask yourself is, okay, if there are several of them, what happens to the economics of that? In other words, what is your first mover advantage? What is the cost to deploy? What do I pay in fees? Who else is building? What will they subsidize? What will their fees be? What then becomes my market price? Then what then becomes my cash flow stream? You have to think through all of that. So it is just a recognition that the world is evolving in this way. But this is what gives me cause for concern, right? That's a lot to go through. And I know you've probably been doing it for a long time and you're experienced and your colleagues are experienced, but there's a lot of barriers there, right? And I guess what worries me about, again, the Biden administration, I do understand the motivation, I really, really do. But with such heft, attracting some manufacturing, particularly in the green energy space. That's right. Surely there has to be a disadvantage if you're an emerging market, say in Latin America, and you may have had some natural advantages in solar panels or something, and yet this huge Inflation Reduction Act happens in the US. That has to be a challenge for emerging markets when it comes to this area. Absolutely, he brings up Latin America because I spent a lifetime working in Latin America, privatizations and helping out with policy. The reality is, you want to evolve your economy from being, without naming names, a supplier of raw materials, and I'm now talking in a very limited way about Latin America, to the producer of value-added products. That's right. Right? To do that, you have to look at what competitive advantages you have. Ultimately, for me, as someone who promotes development in the region, the number one advantage we can develop is a regulatory framework that encourages investment, right, relative to the regulatory framework that may exist elsewhere. Here's the problem. If you do that, sustainability is not going to be the number one attribute that you're going to focus on, because ultimately what you're trying to do is reduce the cost of production, right, in order to incent people to come and use your market as a way to produce the products. But then you have to think through, from a public policy point of view, your trade agreements, because then you need to get the product from where you are to the next place. All of these things create a level of global competition that ultimately, because I believe the United States to be as much an emerging markets with all these new technologies as anywhere else. In fact, you could argue that the People's Republic is much more advanced in these technologies in the United States, and many of them. Ultimately, what will happen is that the people with the largest amounts of capital and the best educated people will win. That's basically where it's going to come down to. Yeah. It's reality. Thank you. Michael, can I raise another point of concern? This is just me, sort of like, almost like therapy around. They always come to me for the concerns. Exactly. Sure, go ahead. So, again, I sit in the UK, love the UK, lots of rain, but great country, great people. We have a great person coming on the next panel, and a lot of respect for the UK despite the rain. So I look at the UK, I look at the US. I do see, which worries me a little bit when it comes to the sustainability agenda, a little bit of a pushback, not necessarily from certain governments, but at least people, some newspapers in society, particularly in the US, there is a little bit of a pushback now against the sustainability agenda. So at the same time we've got the huge Inflation Reduction Act changing the incentives, we have a bit of a political pushback in some advanced economies against sustainability. Is that a concern for emerging markets, or actually emerging markets can get on with it, investors can get on with it, emerging markets? Because I worry about these agendas or these narratives around sustainability infiltrating other markets and making it more complicated for investors to go and invest. Well, I think we could have a lengthy discussion on why there is... We've got 8.5 minutes left. ...pushback on the ESG initiatives, and I don't want to really get into that. Some of it is political and some of it... But is it a worry? Maybe I can broadly speaking, is it a worry? Maybe I can help. Well, let me explain why. First of all, you're characterizing that as a sort of a developed world issue.
But actually, emerging markets have their own form of that. Right. So let me give you an example. When you go to pick your favorite emerging market, but one that may have a relatively low GDP per capita. So many of the South Asian markets that we're building businesses in, if you go to them and say, listen, you need to make a contribution to sustainability by driving a hybrid or an EV. They say, well, that's great news, but I only make $1,500 a year, so I'll never be able to afford one unless you're going to provide all the financing. So it's not really a very, that's their form of pushback. Or if you go to a small business and you say, you really need to focus on green manufacturing. I say, but I only have 4 employees and I have no capital and the local banks won't lend me money. So we see the same type of pushback, but in a different way. And I think of it as emerging market pushback on ESG. So that's the challenge. So what's the opportunity? So let me give you an example. In China, they have a business called Ulama. It's a food delivery business, simple business, okay? So how do we think about a creative idea for sustainability for that business? So we go to the merchants, the restaurants, the food, the food preparation people, and we say, please don't include any plastic utensils when you put the meal together. And then we also say to our consumers on our platform, so this is 1 billion consumers on our platform, okay? Please don't ask for plastic utensils as part of your food delivery. So I was looking at this the other day. We've delivered 1.7 billion meals recently, okay? No plastic utensils. So if you can do the same thing with plastic utensils, if you can take that and say, okay, what about the little boxes or the cartons and the bags that all of those meals are delivered in, and the electric bikes that are delivering them? You can take a very small thing and have a very big impact with no significant pushback from a consumer or a merchant. So I think a lot of the pushback, Western pushback on ESG is one thing. Maybe you should talk about that. But the emerging market pushback is also there. People can't afford it. They don't know how to change in order to meet these quote unquote ESG targets and goals that are being put out there. And so it's up to us to work with them to figure out what can we do working together, merchants, consumers, and our platform, to actually make a contribution at scale. Right. So what I wanted to, by the way, I have a great idea for you in Zipline on sustainability. No, I knew that's where you were going. Yeah, I was going to go. Is that why you're sitting in the front row? Yeah. So besides being a close friend, I had to have an audience of one, so I got him to show up. So what I was going to highlight is, yeah, there is a pushback to sustainability issues across the world. But it's not up to business to create these initiatives, okay? Business is about building a business. And when you're an entrepreneur, that's what So what can governments do then? If not so it's the governments actually set the baseline, right? When you are starting a business, and I have started one, I built a business, you're worried about getting your lease, paying your payroll, getting your first client, making sure your product works, your supply chain. That is what you're worried about. You're not thinking about appropriately, and this is where a company like Alibaba can be a leader. Okay, am I using plastic utensils, et cetera, et cetera, et cetera. But here's the problem. If I need plastic utensils to win, and no one else is willing to give up on plastic utensils, then I'm not going to give up on plastic utensils. It has to be a common framework. And we work with governments, responding to governments, but public policy must come from the leaders, elected leaders, political leaders, whatever leader you have in whatever country you are, that set the policy for us to react. I think any assumptions around that is really not consistent with reality. Right. Okay. Well, you're both doing a good job of giving me some more optimism. I sense more optimism here than I have. In the last few minutes, if we get invited back, that's a big if we get invited back and we're sitting here next year, what are some of the, do you see some progress? Are there certain examples you can point to? Is it plastics? Is it something else? Any areas where you think, actually, if we're here in 12 months' time, when it comes to sustainable investing and sustainable outcomes from investing, any areas we should look at that might really
make progress over the next 12 months? Well, it depends which markets, but Your Excellency, I'll give you an example here in the UAE. I think what you're doing with electric vehicles is very sensible. It bridges two concerns. The first is not everyone can afford an electric vehicle. So how are you thinking about dealing with that challenge? First of all, you're making it affordable for people to buy one. You're also, very importantly, putting the infrastructure in place, the charging stations, and the ability for people to have an electric vehicle, but not for it to be the most expensive asset that they own. And that will eventually get you to the 50% adoption target that you have in mind over the next several years. And so I think that that's a very sensible approach. I think there are other things that can be done and should be talked about, because I think that the challenge that we have is that ESG doesn't actually mean a lot to a lot of people. And so we find that we have 1 billion consumers, more than 1 billion consumers, and 10 million small businesses that we service. We can talk to them in a very practical way about how they, as part of our ecosystem, can work with us and us with them to achieve sustainability targets. And it makes sense to them because they see a growth opportunity. To your point, it's not killing their business, it's actually helping their business. And they can feel proud that they're also making a contribution, because guess what? Most of the people who are running small businesses, those 10 million small businesses, they have families, they have kids, they care what the world's going to look like in the next 10, 20, and 30 years. So if we can show them something that's good for them, good for their business, and good for their families, they're all in. Great. Juan, any positive areas, any areas we should look for progress over the next 12 months? You know, the world is going through such an accelerated transformation. There are many positive areas, much longer than the conversation we could have today, right? I mean, from how you apply artificial intelligence into companies, which, by the way, will have a sustainability component to it. Right. All the way through the implementation of new sustainable technologies around green initiatives. I mean, hydrogen is clearly a top of mind subject for me. The reality is, the reason sustainability is going to work is because it creates efficiency. The more economic sense it makes, the more it's going to work. And what we are all doing right now is working together to lower the cost of sustainability, show how it is a productive and operationally enhancing attribute, so that you can create businesses that employ lots of people and that have a future for those people. So I'm a big believer in sustainability, but it has to make economic sense. Right. I think that's an excellent place to finish. I have been a little bit skeptical and then sharing my concerns, but I take Michael's point there at the end. I think case studies are really important. The more we actually share real life stories of companies, of people, that's, I think, is going to get through much more, in a much better way than broad concepts of ESG and that sort of thing. So anyway, it's been a wonderful discussion. Please join me in thanking Juan and Michael for this great panel. Thank you. Assalamualaikum dan salam sejahtera.